Tindakan bijak dari pengadil Arab Saudi ini adalah memberikan advantage. Akhya. Dia masuk dalam kawasan penalti. Dijatuhkan penalti, peluang untuk menjadikan gol awal. Ya, kali ini baik daripada Akhya kerana apa yang dilakukan oleh beliau agak bijak, tetapi ada juga terjahan terakhir daripada beliau. Kalau anda melihat ya, apabila bukan sesuatu yang baik kerana itu jangan sopek berdarah. Walaupun ya, Fik Ahmad Akhya dalam kawasan penalti. Akhya berjaya memperdayakan pemain pertahanan. Rembatan dari Akhya Rashid. Ya, ini kebijaksanaan Akhya Rashid. Beliau mengutip posisi yang tinggi. Selepas itu beliau melihat inilah keadaan 1v1. Ini anda mahukan apabila anda mempunyai seorang pemain seperti Akhya yang mempunyai high level of individual skill. Tidak ada masalah dengan sambat, tidak ada masalah dengan chance of pack, dan tiada masalah dengan